Siapa lupa orang sahabat? Ah, apa? Siapa lupa orang sahabat? Ya. Yeah. Tak main jelah dulu. Ah. Okay. Cuba laju sikit. Ah, tak boleh. Kiri kanan. Kena macam kiri kanan. Ni macam ni kiri kanan. Kiri kanan. Ah, kau aku semam macam tu. Tak ada, aku pegang ni. Pegang ada rekod. Ada dulu. Ada rekod. Ada duduk. Ada rekod. Oh, tak apa. Oh, dah belajar macam tu dulu. Ha? Belajar. Oh, belajar pakai mana tu eh? Nak pakai mana tu? Tak buat saya. Oh. Dia lepaskan tali, geng. Ini saya akan lepaskan tali. Ada bibi. Sakit tangan, sakit tangan. Aku sakit tangan aku. Aduh, aduh, aduh. Aku jatuh. Nak berkena aku sangat. Nak berkena aku sangat. Aduh. Ya, kita. Nak kena aku sangat kau pun jatuh. Sana, sana. Dia kena belakang lah. Haa. Ah. Ah. Eh, kiri, kiri. Kiri kanan, kiri kanan. Sini. Kiri kanan, kiri kanan. Kiri. Okey, pergi. Ah. Pergi, one, two, pergi. Ah. Tak boleh. Macam mana pula ni main? Pergi, pergi, pergi je. Tengah. Ya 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 ya. Ah. Aku sakit tangan aku. Kenapa? Oh, tangan kau sakit eh. Dah dah kita tidur dulu lah. Kita tidur dulu nak. Nak main lagi. Nak main lagi. Nak main lagi. Nak main lagi. Ha. Laju laju laju. Sabar sabar. Jangan kalah. Sabar. Penat aku penat. Ni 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 lawalah situ ni. Lawalah situ. Nanti. Jom try kau dulu. Betul betul. Sini kau nak kau nak kau nak kau nak. Tak boleh. Ke sana. Ha lawa. Ni. Aku telanggar benda ni pula. Hello hello. Okey tak? Kena rehat dulu. Rehat. Sana. Nak cuba lagi. Okey, jom. Susah. Teng, lagi meh, laju lagi meh. Laju.